Okey, aku nak cerita sikit masalah gearbox Super M backhoe. Ni masalah dia tak boleh masuk gear. Ni format check, dia cakap gearbox rosak, tak boleh masuk gear. Okey, dia ada linking, kita buat lagi. Buat pandai ya. Check. Aku rasa relay dia problem. Tukar relay. Tak nampak. Tengok dia ni. Seri 2. Lepas tu aku pun pergilah wireman. Check fuse box dia. Ni yang ni dah tukar. Berapa biji tukar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 biji fuse dia tukar. Aku Super M memang dia kat belakang. Dia tak macam Super S. Super S kat depan, Super K pun kat depan. Dia dekat belakang, duduk kat gearbox. Ni memang dia. Okay, relay gear dia. Okay. Ni. Ni relay gear dia. Yang skru saw ni. 2 biji. Sebiji 200. Setengah macam tu. Cek banyak cek. Fuse ni semua rosak. 2 biji. Inilah fuse. Ni bakar. Bila dia panas dia tak boleh masuk gear. Tukar modal dalam 100.5. Aku pergi workshop cakap kena turun gearbox, kena check semua. Aku macam tak puas hati lah, sebab benda ni panas je tak boleh masuk. Dia wireman check semua. Pinnya satu di fuse box, kita boleh buka. Tukar dan boleh masuk gear. Daripada aku membazir 2000, aku pun jimat. So, siapa-siapa ada masalah gearbox dengan backhoe Super M, di Super M dengan Super K, Super M dengan Super S sama je masalah dia. Sebab dia pakai elektronik. So, korang panggil wireman check dulu sebelum korang dipermainkan. Okey, siapa yang dah tengok video ni jangan lupa komen, like, share, subscribe. Terima kasih.